Please subscribe to this channel and turn on the bell notification. Also, don't forget to like and share this video. Assalamualaikum, Ani. Waalaikumsalam. Ada emergency ni, Ani. Nazmi, dari tadi asyik muntah-muntah ceret-beret aja. Yati tak pakai buat demam ke? Banyak kali, Ani. Risau, akak. Macam ni. Yati ke Abaman? Ke Abaman balik. Ya Allah, Nazmi. Kejap lagi makcik bawa pergi hospital, eh? Ya Allah. Ti, kenapa dengan Nazmi ni? Tak tahu. Ni? Nah, kita bawa hospital, eh? Ni? Ni? Allah. Ni? Mi, dah sampai nak. Mi, dah sampai dah tu nak. Dah nak sampai nak. Nak sampai dah. Abang, mana Nazmi? Nazmi dengan doktor lagi. Ya Allah, kenapa dengan Nazmi? Doktor cakap apa, bang? Doktor cakap sawan. Hah? Ya Allah. Ya, doktor. Doktor, anak saya okey ke? Saya belum dapat keputusan lagi. Saya terpaksa tahan anak puan 2-3 hari. Mak. Ini, Mak. Ni. Keturunan aku tak pernah ada anak yang cacat. Mak, Nazmi ada komplikasi otak dengan saraf tunjang. Dia tak cacat. Ai, doktor dah cakap anak kau tu cacat, cacatlah. Apa sal kau tak terima ke? Mak, tolonglah jangan cakap anak saya cacat, Mak. Tu kau tengok anak kau tu. Mekerekot macam makhluk apa, tak serupa anak orang. Aku nak panggil apa? Cuba kau cakap. Kau tengok, Man. Kau tengok. Aku boleh cakap sikit je. Kau tengok bini kau punya perangai. Mak, Ani tu tengah sedih, Mak. Kenapa Mak cakap macam tu? Man, Mak cakap betul. Anak kau tu memang cacat. Abang dah dengar kan apa yang doktor cakap? Ya, Ani. Abang tahu. Awak ni pun satu. Dah tahu mak abang tu tak suka orang lawan cakap dia. Awak diam aja lah. Ini tidak. Awak lawan cakap dia buat apa? Aku ni elok. Susu. Ini je awak masak? Tak sempatlah bang masak untuk Nazmi je. Habis abang kat rumah tak payah makan. Mak! Ya Allah, Nazmi! Nazmi? Ya Allah, Nazmi. Eh, apa ni kan? Anak jantung kau tak tahu je lah. Sibuk apa apa abang tu? Awak tolak saya. Awak marah saya. Salah saya awak nampak. Makan minum saya awak dah jaga. Hari-hari anak. Awak tahu tak patin saya terseksa hari-hari? Ani, sampai sini jodoh kita. Ani jaga Nazmi. Kita jumpa di mahkamah. Please subscribe to this channel and turn on the bell notification. Also, don't forget to like and share this video. Afi, angkat gambar pokok dah ni. Boleh. Boleh.
Phone mana? Ha? Phone. Alamak, ini pula phone. Ibu kemas. Alah, sini kat sini. Ya. Ni. Ni. Ni untuk ambil lagi dua. Tak ni balik. Okey. Ni kan. Okey. Nampak mahal lah. Ni kalau kau nak nampak lagi cantik, kau buat ni. Angkat, angkat. Kau ni kenapa? Mana boy aku yang cakap? Kat jaga kena. Oh, tak mahal nanti. Tak apa. Mana je? Tak buatlah. Man, Nafi ni kena orang lah. Dekau balik. Kau yang buat dah. Hello? Oh, yeah. I Nazmi yang bercakap. Nak ambil order? boleh. Apa? Tak faham. Hello. Assalamualaikum. Ya, saya Rafi. Tadi Encik Nazmi yang cakap. Nak ambil apa? Saya nak merasukan aku, kan? Boleh. Nanti. Okey. Mi? Ni 100 keping buku Yasin. Set A 1550 keping. Mana tu? Oh, yang majlis cukur jambul lah. Cukur jambul. Jambul. Betul lah jambul. Kau tahu kan aku cakap macam ni. Kau sebut cukur jambul. Mana aku nak faham? Ni orang naik jaga je. Ni Dennis Idham bin Muhammad Fahad kan? Betul. Hotel Asmana dekat ni. 18 Ibuan April 2018. Ada ni. Bawa ni. Plain order. Okey. Berin. Mi, dia dah bayar belum? Oh, sekejap. Tengok handphone. Okey. Payment is successful. Mak, banyak order. Assalamualaikum. Ya Allah, dah berapa kali saya cakap saya tak kenal awak. Saya tak boleh keluar dengan awak. Saya tak kenal awak. Tak boleh. Mak. Apa telefon tu? Entahlah, Mak tak kenal lah. Biar ajalah. Mak. Mak jangan nak tipu Nazmi ya. Mak tengok muka Nazmi ni. Mak tu hari ni dah 3 kali dah bila orang tu telefon je, bila Mak letak mesti muka Mak macam ni. Amboi, tak lama lagi makan nasi minyak lagi tu, Mi. Rafi, kalau Rafi teringin sangat nak makan nasi minyak, Cik Ani boleh belanja. Cakap bila? Alah, tapi Rafi nak nasi minyak kenduri Cik Ani punya. Kau dengar eh. Kalau orang nak kahwin dengan mak aku yang cantik ni, dia kena terima aku dulu. Kalau tidak, no way. Ini. Sekarang naik darah pahlawan aku ni kan. Dengar tu Rafi. Bos besar dah buka mulut, dah bersuara. Yang kau nak memarah aku sekarang ni, kau bos ke aku bos? Dalam kes ni, kau bukan bos. Aku pun bukan bos. Ni bos. Ni ratu cantik kampung ni. Nuraini binti Basir. Tahu tak? Betul. Itu aku setuju tak? Kau ini ikut aku sekarang. Good afternoon, bos. Good afternoon, bos. Semua mahal lah. Mana nak cari dog gift yang murah tapi cantik?
apa? Mak, tengok. Ni cantik, lepas tu murah, Mak. Murah sangat. Wah. Murah. Kat sini tu. Ya Allah. Mengata. Kakak lagi, ha? Buat kata-kata. Mak. Ni, okey? Okey. Mak. Mami. Kita ada next order ni, petit tu 100 set. 100 set? Ha. 100 set tu mesti tu nak tunang. Ha, mai lah sini kita tengok pengantin dia. Cantik weh. Ha. Dia nak bayar full payment lagi ni weh. Bagus weh. Ha? Nak bayar full payment? Ha. Weh. Kalau nak bayar full payment tu mesti nak cepat tau. Ha, dalam minggu depan. Kan? Nazmi. Kerja-kerja juga ubat tu jangan lupa makan tau. Yelah, orang tahu lah nak makan ubat. Tahu-tahu nak makan ubat. Hello. Apa? Nazmi? Nazmi? Hey, apa yang awak cakap ni? Ha? Awak jangan nak fitnah Farin. Okey kalau betul awak ada bukti tak? Tunjuk saya bukti. Bukti awak faham tak? Saya dengan dia dah nak bertunang. Mana tahu perempuan tu sepupu dia ke? Kan? Okey, tak apa. Aku WhatsApp kau sekarang. Kau tengok kat handphone kau. Sekejap lagi aku WhatsApp, kau tunggu. Jom. Ba? Eh? Ba? Nara nak jumpa Farin.
subscribe to this channel and turn on the bell notification. Also, don't forget to like and share this video. Doktor, bulan ni dah 2 kali dia kena sawan, doktor. Dia makan ubat hari-hari tak? Itu saya tak tahu sebab dia bukannya selalu ada kat rumah. Puan tahu kan risiko dia kalau tak makan ubat? Saya perasan bawah mata Nazmi ada dark skull. Dia tak ikut tidur ke? Memang 2-3 hari ni dia banyak kerja, doktor. Nazmi, kena cukup tidur, kena cukup rehat. Kalau tak, dia akan jadi lebih teruk lagi. Supplier dogi, phone duit. Ha? Be. Be. Ah. Pip pip pip. Ampai. Panggil lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Cik Inara ada, cik? Dia bisu lah. Jaga mulut kau tu. Betul lah, dia bisu. Tania. Lama. Dia pun bisu juga. Aku dah cakap jaga mulut kan? Dia fahamlah. Saya sini. Dua kotak. Ni asyik mengalik elok eh. Aku. You fly kiss dekat aku lah. Mana ada? Saya nak perasan lah. Betul lah. Kalah. Lama dia senyum lagi lah. Ini jepawan tu. Abang. Sampai pula agak tu. Malu lah. Mana dia? Kuasa dia dah syuk aku. Kau ni berangan je lah kan? Next mana ni? Pergi. Okey. Kampung Buyung. Let's go!
gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih. Awak buat apa kat sini? Awak buat apa kat sini? Kita orang tak faham lah. Tak faham. Kakak saya tak jadi tunang. Kakak dia tak jadi tunang. Ya ke? Kesiannya kakak awak. Anyway, ini kad saya. Nanti awak bagi tahu lah kat kawan-kawan. Yang kita orang ni bisnes dogi. Nanti saya boleh bagi diskaun. Betul. Ni awak balik naik apa? Okey tak? Aku okey tapi aku rasa macam dada aku berdebar. Kau dah makan ubat belum tadi? Aku dah makan lah. Tapi macam tak ada alahnya. Dah jom pergi hospital lah, jom. Buka apa ubat aku. Tak. Kau pergi hospital pun aku rasa tak boleh ubat penyakit ni. Kau serius lah ni? Aku panggil mak kau. Siapa pernah jatuh cinta pada pandangan yang pertama? Debik kau cakap ni kau nak? Debik ya? Main pula. Aduh. Tapi aku rasa lah. Aku dah jumpa jodoh lah. Apa? Jodoh? Bukan bodoh. Jodoh. Yelah. Siapa jodoh kau? Please subscribe to this channel and turn on the bell notification. Also, don't forget to like and share this video.
Nazmi? Nazmi buat apa tu? Ambil ojoram. Kenapa tak tidur lagi? Doktor cakap Nazmi kena tidur awal. Dah, tak tidur lah ni. Kenapa tidur macam ni? Tidur elok. Allahuakbar. Dah, kepala ni. Gelak-gelak je sambil buat kerja tu. Mana dia gelak? Oh, tadi ombak. Jom. Nazmi, jangan tipu mak. Yelah. Oh, yelah. Tapi,
ada masalah. Masalah apa? Aku nak pergi mana? Eh, standard lah. Kalau kau keluar, kau bawa lagi tengok wayang. Pagi tengok wayang, kau pergi makan. Pagi makan, kau pergi jalan-jalan. Eh, kau ni pun. Dia tu kan special. Kau tengok wayang, dia mana boleh dengar. Dia tu pekak, pekak. Gila tak handsome. Ingat eh, petang karang dekat sini tau. Dekat sini, jangan pergi tempat lain. Ya, yeah, aku dengar lah. Aku bukan pekak. Apa lah dia ni? Mi, aku gerak dulu ni. Ingat kat sini. Petang. Ya. Yeah. Hai. Abang, anak patung tu berapa? 25. 25? 20 boleh tak? Boleh. Biar tu. Bila. Tolong. Salam, kawan. Bayar tu, oh, nampak. Abang, jom lah. Luka. Jom, jom. Awak. Dan, hari ni, saya buat enam orang cantik. Saya layak awak cantik. Alah, dia tak faham. Tak puas. Apa lalu? Ada flash di belakang. Awak bel ni. Nanti letak kat sini. Apa barang sabda ni? Oh, kenapa letak bel kat sini? Oh, mak saya kata dia tak boleh berdua. Mesti ada orang ketiga. Alah, dia tak faham lagi. Hurrah, takkan orang pekat air. Apa lah? Apa tu? Julie. Alah. Ini kan cinta yang dinamakan cinta. Awak nyanyi lah. Nyanyi. Lupa dia. Mana boleh nyanyi? Nyanyi boleh? Maju pula. Awak jangan maju. Jangan maju. Saya buat awak je. Sian lawa dia tak pernah maju. Kita nak buat gambar lagi. Alah, nampak orang makang tu lah. Apa lagi dah punya. Oh, senyum. Alah, tak kena. Tendul ni sedap, kan? Hari ni seronok, kan?
Seronok. Hari ni. Saya nampak awak seronok. Tapi nak menjerit tak boleh. Alah, dia ni tak faham. Bolehlah. Nak duit happy. Kan? Tak ada soal. Alamak, maju pula. Okey. Sorry. Sorry. Ayah? Apa dia buat ni? Tulislah. Apa hari ni? Dekat dada ni buat apa? Apa? Saya pun suka awak. Aduh. Saya berlengki. Wah. Pagi kita jalan naik nak. Dia dua. Kita? Apa pula naik ular? Kita nak jalan. Bukan ular. Lia, banyak hadiah. Siapa kasih? Assalamualaikum. Assalamualaikum, Mak. Aduh, sibuk Along? Ni, sibuk dengan kerja koranglah ni. Alhamdulillah. Dengar tu Nazmi, kau dengar tak? Ha? Dengar tak mak kau cakap apa? Alah, dengarlah. Macam mana keluar tadi? Jangan tanya Along. Jangan tanya. Tengok ni. Tengok muka dia ni ha. Apa ni? Sengih-sengih dia tadi ni. Macam Mak nak tengok gambar dia. Mak ni. Janganlah sibuk ni rahsia Nazmi. Bagilah Mak tengok. Ini cantik. Tapi Mak lagi cantik. Penat tengah Mak ni. Okeylah. Mak nak tengok. Tengoklah. Tengok. tengok. Nama dia Ilya Farhana. Tapi Nazmi tak tahu lah. Nak panggil dia Ilya ke, nak panggil Far ke, panggil Ina ke? Alah, keliru lah. Mak. Hah? Ayalah. Tengok je kan? Cantik. Ish.
tengok orang buat. Ish. Please subscribe to this channel and turn on the bell notification. Also, don't forget to like and share this video. Siapa? Mak tahulah hari ni anak mak seronok sangat. Bertengok telefon tu sampai tersengih-sengih tu. Eh, ubat ni jangan lupa makan tau. Alah, mak ni dah habis ubat. Nazmi okey lah, nampak ni. Dia sihat je. Amboi, hari ni dia dah pandai melawan cakap mak eh. Suara pun dah tinggi. Kalau Nazmi kena sawan, siapa susah? Alah, yelah. Nah. Makan. Dah makan dah? Ah, dah. Tu tangan, cuba mak tengok. Buka. Oh, tiba-tiba je ni tiba. Okey. Mi makan lah. Mak ni marah je. Air. Dah besok kita pergi hospital tau. Alah, tak payah pergi hospital. Kita pergi minggu depan lah. Maklum, kalau hari-hari pergi hospital pun, bukan Nazmi ni boleh normal. Betul. Sekurang-kurangnya tahu macam mana kesihatan Nazmi. Jangan degil besok pergi hospital. Tak baik, berdosa, Tuhan marah. Mana lah. Ni sisa makan, sangkut. Yeah.
Assalamualaikum, Mak. Dah. Wah, apa? Keluar kejap. Nazmi nak pergi mana? Nazmi nak pergi jumpa Lia. Ajaklah Lia datang rumah. Apalah mak ni? Nak datang rumah tunggu hari raya lah. Nak mak hantar? Tak payah. Lek-lek tau. Okey. Bye. Awak. Awak ni kenapa? Ha? Kenapa? Alah. Kenapa? Surprise! Untuk awak.
Bismillahirrahmanirrahim. Nazmi. Mak. Nazmi memang kena terus makan ubat. Ya, Nazmi kena makan. Okey. Mak. Nazmi ingat kan? Nazmi nak pergi kursus lah. Kursus apa? Kursus kahwin. Ha? Nazmi nak kahwin dengan siapa? Ilya? Yelah, dengan Ilya lah. Dengan siapa lagi? Nazmi kan baru je kenal Ilya. Takkan dah nak kahwin? Lah, apa salahnya? Nazmi nak kahwin dengan Ilya. Lagipun, Nazmi mampu apa? Ya, Mak tahu. Nazmi mampu, ada duit. Tapi Ilya tu nak kahwin dengan Nazmi. Nampak. Sebenarnya, dia dah lama nak terima Nazmi. Biar Mak pergi jumpa Ilya dulu. Kalau betul Ilya tu ikhlas nak kahwin dengan Nazmi, Mak sendiri akan pergi minang dia. Betul ke, Mak? Alhamdulillah. Ini yang sayang, Mak. Sayang, Mak, sayang. Assalamualaikum, Mak Long. Assalam. Rafi. Ya? Rafi kenal perempuan ni? Kenal, Long. Dua kali dah jumpa dia. Mak Long nak jumpa dia. Please subscribe to this channel and turn on the bell notification. Also, don't forget to like and share this video. Ya. Cincin siapa ni? Tak pernah tengok pun. Ha? Nazmi bagi. Lia kena bagi tahu Mak. Kakak pun tak setuju. Lia nak kahwin dengan orang cacat macam dia? Ha? Kakak risau nanti Lia yang kena jaga dia. Bukan dia yang jaga Lia. Lia, kahwin bukan benda senang tau. Wait, I mean, Bob!
cantik. Patutlah Nazmi suka. Nazmi bagi. Terima kasih balas cinta Nazmi. Nazmi happy sangat. Ilya. Mak Ilya tahu tak? Ilya kawan dengan Nazmi. Mak Ilya tahu tak? Ilya kawan dengan Nazmi. Tahu. Mak Ilya suka ke? Ilya kawan dengan Nazmi. Mak Ilya suka ke Ilya kawan dengan kawan dengan Nazmi? Ilya kena jujur dengan diri Ilya. Ilya rasa Ilya boleh ke kahwin dengan Nazmi? Ilya rasa boleh ke Nazmi bahagiakan Ilya? Ilya kahwin bukan senang. Kita kena fikir. Nazmi, anak acik Nazmi sakit. Nanti Ilya kena bagi Nazmi ubat, makan ubat, kena jaga makan Nazmi. Susah. Acik tak nak Ilya susah. Ilya faham eh? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dah elok. Hari nak hantar barang kat mana ini? Kampung Duyung. Mak. Mulai sekarang, Nazmi nak kerja kuat-kuat tau. Sebab I'm going to get married. Rafi. Yeah. Hari ni boleh tak Rafi pergi hantar barang seorang sebab Malung ada benda nak cakap dengan Nazmi? Boleh Malung. Tak ada hal lah. Mak. Ni banyak ni barang ni, Mak. Takkan nak biarkan Rafi ni buat seorang-seorang pula. Eh, Mi, tak apa, Mi. Tak ada hal lah, aku boleh hantar barang ni. Bukannya banyak pun. Lepas tu aku pergi jumpa supplier sekejap. Apalah kau ni, Rafi. Kau ingat mak aku ni nak cakap sampai besok ke? Dia nak cakap kejap. Lepas tu kita pergi lah, sama-sama. Nazmi, tak apa, biarlah Rafi hantar barang seorang. Mak dah nak cakap dengan Nazmi ni. Mak ni, kita ni ada 7 hari tau. Hari ni jugalah yang mak nak cakap dengan Nazmi. Ya. Sini. Ya. Nanti lah. Duduk. Okey. Apa yang serius sangat ni, sampai Nazmi nak pergi kerja pun tak bagi? Oh! Ke mak ni nak kahwin, ya? Mak, tak apa. Nazmi tahu tak? Dalam hidup mak ada siapa? Alah, mestilah ada Nazmi. Dalam hidup Nazmi, dah ada Ilya, kan?
Mani bagi rumah ini, Pak. Yalah, iyalah. Dalam hidup Ilya, ada siapa? Ada. Mestilah mak dia. Lepas tu, kakak dia. Tapi yang paling latest, Nazmi. Mak dah jumpa Ilya dah. Bila mak jumpa dia? Nazmi tak tahu pun. Mak ni, ni orang tak suka ni tau. Selalu tak bagi tahu orang apa yang mak buat. Mak mesti nak jumpa bakal menantu mak. Lepas tu mak nak Ilya tahu siapa Nazmi. Mak! Nazmi dah besar tau. Nazmi dah besar tau. Nazmi tahu apa yang Nazmi nak. Sampai bila mak nak kontrol Nazmi ni? Nazmi, mak Ilya takkan bagi Ilya kahwin dengan Nazmi. Mana mak tahu? Mak dah jumpa mak dia. Dah jumpa. Yeah! Nazmi dah suka mak. Nazmi benci lah. Mak. Mak sebenarnya memang tak nak tengok Nazmi ni happy kan? Sebab, sebab suami mak dulu tak pernah nak buat mak happy. Yang hari mak tak suka Nazmi happy kan? Nazmi benci, mak. Nazmi benci lah. Nazmi? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya Nazmi, saya nak jumpa dia. Apa? Makcik, saya nak jumpa dia. Saya nak jumpa awak. Nak. Awak. Awak. Ya. Pap. Makcik. Saya nak kahwin dengan Lia. Ah!
Thank you.
please subscribe to this channel and turn on the bell notification. Also, don't forget to like and share this video. Lia, mana Nazmi? Nazmi, mana? Lia, Lia datang sini. Mak Lia tahu tak? Jangan kawan dengan Nazmi. Acik tak nak susahkan diri Lia. Sekarang Lia tahu kan macam mana Nazmi? Acik tak nak Lia susah. Lia kena jaga makan dia. Ubat dia. Ilya, Ilya dengar sini. Ha? Kalau dia kahwin dengan Nazmi, ha? Dapat anak macam Nazmi, dia nak. Oh, Ilya. Dia pergi balik. Kesian dekat Mak Lia. Mak Lia risaukan dia. Pergi balik. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak, ada orang datang. Mak Acik. Abang. Saya nak jumpa dia. Ya. Abang. Awak. Saya tak percaya. Ya. Ya. Awak. Haji, tolonglah. Saya nak jumpa dia. Mak. Ya. Tolonglah. Saya nak kahwin dengan awak. Tolonglah, makcik. Saya dah faham awak dan kawan lain. Saya nak awet dengan awak. Saya dah
awak tak cukup sempurna tu, Ilya? Ilya pun tak sempurna untuk awak. Saya tak rasa awak mampu jaga diri saya. Balik. Tolonglah faham, balik. Ilya, tolonglah balik. Aku tak balik. Ya Allah, ya Tuhanku. Kenapa berat sangat doa yang kau berikan pada aku? Aku tak mampu, ya Allah. Kalau aku yang berdosa, ampunkanlah aku, ya Allah. Allah, kenapa kau wujudkan perasaan cinta di dalam diri aku ini? Kalau kau tak izinkan aku bercinta, tolong aku, ya Allah. Tolong aku, ya Allah. Dibiarkan begitu saja, homeboy. Terikat namun tak bertali, mencoba. Apa ni? Assalamualaikum. Tak apa. Biar aku yang panggil. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nazmi, saya minta maaf. Saya tak ada niat nak hina awak tau. Ketidaksempurnaan awak sebenarnya sangat sempurna. Saya yang salah, maaf saya. Tak apa. Saya berdosa dengan awak tau. Saya minta maaf sangat-sangat. Tak apa, tak apa. Baik. Assalamualaikum. Tahniah. Saya Nazmi. Thank you.
saya dah terima. Oh, kita dua B boleh, okey. Assalamualaikum. Meow.